你好吗？我是 Danish, I know Chinese. 1、2、3、4、5、6、7、8。你好吗？我是 Azim。你好呢，我是。你好呢？你好呢？你好呢？你好吗？你好吗？我是Wani. Madarin Challenge Part 3. Nampak ke Wani tu? Lazy. Weh. Weh tak nampak weh. Apa? Easy. Ha? Lazy ya. Laju. Haminggo. Amigo. Tak ada lagi. Aku nak dulu. Yezi. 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 Yo. Yezi. Dia Cina hari ni. Chow Mei. Tak Cina kan sebenarnya. Bolonggo. Bolu. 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 Bulu. Bulu. Bolu. Bolu. Bulu. Bolu. Bolau. Bahulu. Bulu. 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 Bolu. Bulu. Bulu. Bolu. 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 Bulu. Bolu. Bulu. Bulu. Bolu. Bulu. Baulau. Baulau. Bodo. Aku tahu. Bodoh. Bolu. Bolu. Polo. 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 Bolo. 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 Bolu. Bolo. Aku betul. Aku. Okay, now face. Erdu. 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 Dia sebenarnya hati Cina. Dia sebenarnya hati Cina. Dah lah. Wait. Busy. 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 眉毛。眉毛。眉。啊。Zubo.嘴巴。嘴巴。嘴巴。啊。眼睛。牙齿。牙齿。牙齿。Ya. Ya, dia Cina. Dia Cina. Mana Acik? Dia dekat Cina. Dia dekat Cina. Z. Color. Zero. Z. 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 Aku tak dengar patutlah. Z. Zero. Zero. Z. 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 Zu. Zu. Z. Z. Zu. Aku. Akulah. Fang. Fan. Handiam. Wih, betul. Yes. Fang. Awak tak jalan. Fang. Oh, tak boleh. Fang. Fern. Fern. Fang. Fiu. Kenapa? Huang. Hang. Huang. Lian. Wih, Liu. Lu. Liu. Jadi sudah dapat. Liu. Ini aku. Lão lũ. Lũ hai. Liu. Sebab dia ada titik 3 tu. Tu lah. Cuma tu. Liu ah. Liu. Macam mana sebutan dia? Slow. Kita kena slow. Okay, aku dulu. Okey, hello. Kita buat sendiri. Okay. Liu. Lu. Low. Okay, aku lah. Liu. Lo. Low. Sa. Low. Lu. Eh, tak boleh. Liu. Lu. Liu. Lo. Sa. Liu sao tổ mộng. Để sao rồi mà? Liu. Liu.